Selamat datang ke Cikgu Wan WNZ Channel. Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Vanakkam. Ciao An dan selamat bergelap. Hari ini Cikgu Wan nak ajar tajuk pecahan tak wajar dan nombor bercampur. Wow, pai. Murid-murid pernah makan pai? Inilah pai. Dalam gambar ini ada dua biji pai. Satu pai yang sepenuhnya, satu lagi pai yang dibelah. Kita kena tahu berapa pecahan pai ini. Ada berapa bahagian pai ini? Ha, yang satu ni sepenuhnya dimakan dan lagi satu hanya dimakan 1/4 sahaja. Ini adalah gambaran dalam bentuk lukisan. Satu biji pai apabila dimakan penuh membawa maksud satu. 4/4 sama dengan satu. Dan gambar kedua ada 4 bahagian tetapi hanya satu bahagian dimakan. Maksudnya 1/4. Ada berapa bahagian pai ini? Ada 1/4 biji pai. Ada 1/1 ditulis sebagai 1/1. Seperti yang Cikgu Wan tulis dekat slide ni. Ha, inilah 1/1. Inilah nombor bercampur. Jadi murid dah tahu 1/1 adalah nombor bercampur. Kenapa dipanggil nombor bercampur? Ha, Cikgu Wan jelaskan sekejap lagi. Nombor 1 ialah nombor bulat. 1/4 ialah pecahan wajar. Apabila digabungkan nombor bulat dan pecahan wajar, kita panggil nombor bercampur. Dalam nombor bercampur, kita ada nombor bulat di bahagian hadapan dan pecahan wajar di bahagian belakang seperti 1/1. Murid-murid faham ya? Sekarang kita nak pergi ke pecahan tak wajar pula. Okey, ini adalah gambaran pecahan tak wajar. Berdasarkan gambar rajah pai tadi, kita ulang balik ya. Sekarang satu biji pai tadi dimakan penuh kan? Maksudnya 4/4 habis. Jadi membawa maksud 1, habis. Sekarang sebiji pai lagi dimakan sehingga 3/4 bahagian. Maksudnya 3/4 bahagian dimakan. Ini adalah gambar rajah yang Cikgu Wan nak terangkan. 1/4 dimakan 4 bahagian. Maksudnya 4/4 yang membawa maksud 1 tadi. Satu biji pai lagi dimakan 1/4. Maksudnya 3/4. Sekarang kita boleh tambah 2 biji pai ni berapa? Ha, inilah yang jadi. Maksudnya 4/4 tambah 3/4 sama dengan 7/4. Ingat ya, dalam pecahan penyebut tak boleh ditambah, hanya pengangka sahaja boleh ditambah. Maksudnya nilai yang di atas sahaja yang boleh ditambah. 4 tambah 3 sama dengan 7. 4 tambah 4 jangan ya, kekalkan 4. Jadi pecahannya 7/4. Kita ulang semula ya. 4/4 tambah 3/4 sama dengan 7/4. 7 adalah pengangka. 4 adalah penyebut.
Kenapa kita panggil pecahan tak wajar? Kerana pengangka 7 ni lebih besar daripada penyebut. Jadi, murid-murid kena ingat faktanya pecahan tak wajar pengangka nombor di atas lebih besar daripada penyebut nombor di bawah. Besar atas, bawah kecil. Boleh ingat tak? Itulah pecahan tak wajar. Sekarang kita nak belajar kaitan pecahan tak wajar dan nombor bercampur. Oh, ada kaitan. Ya, ada kaitan. Jom kita belajar. Ini adalah pecahan tak wajar dan nombor bercampur. Ada 3 gambar rajah. Gambar rajah pertama 1, maksudnya penuh. Gambar rajah kedua pun 1. Gambar rajah ketiga sama besar dengan gambar rajah pertama dan kedua. Cuma dia dibahagi sebanyak 6 bahagian dan hanya 2 bahagian yang diwarnakan. Maksudnya 2/6. 1 tambah 1 tambah 2/6 sama dengan 2/6. Ha, Cikgu Wan dah ajar tadi kan? 2/6 ialah nombor. Ya, nombor bercampur. Seterusnya, gambar rajah pertama tadi kita ubahkan. Daripada 1, kita bahagikan kepada 6 bahagian dan warnakan kesemuanya. Maksudnya 6/6. Gambar rajah seterusnya pun sama. 6/6. Sekarang, gambar rajah ketiga 2/6. Apabila penyebutnya sama 666, jadi kita bolehlah tambah pengangkanya. Tambah nombor yang di atas saja ya. 6 tambah 6, 12. 12 tambah lagi 2, berapa? 14. Jadi kita dapatlah pecahan gambar rajah ini 14/6. Ha, cuba tengok 14 pengangka besar, 6 penyebut kecil. Maksudnya ini adalah pecahan tak wajar. Sekarang kita boleh tengok kan? 2/6 adalah nombor bercampur sama dengan 14/6. 14/6 tadi ialah pecahan tak wajar. Jadi inilah kaitannya, nombor bercampur boleh bertukar kepada pecahan tak wajar. Sekarang murid-murid dah faham kan? Okey, kita tengok contoh seterusnya. Tulis nombor bercampur dan pecahan tak wajar bagi gambar rajah ini. Ha, ada 3 bentuk. Betul kan? Bentuknya sama besar, sama saiz. Cuma warna bahagiannya berbeza. Gambar rajah pertama 1, maksudnya semua diwarnakan kuning kan? Gambar rajah kedua pun sama, 1 sebab semua diwarnakan kuning. Oh, gambar rajah ketiga ada 6 bahagian dan hanya 3 bahagian yang berwarna kuning. Maksudnya 1, 2, 3, 3/6. Jadi kita boleh dapatkan pecahan bagi gambar rajah ini. 1 tambah 1 tambah 3/6 sama dengan 2/3/6. Maksudnya ini adalah nombor bercampur bagi gambar rajah ini. 2/3/6. Sekarang kita nak tulis jawapan bagi pecahan tak wajar pula untuk gambar rajah ini. Apa yang perlu murid-murid buat? Kena lukis paksi simetri, maksudnya garisan bucu ke bucu. Jadi kita dapat gambar rajah pertama 6/6. Gambar rajah kedua pun sama, 6/6. Gambar rajah ketiga 3/6. Jadi bila penyebutnya dah sama, kita boleh tambah sahaja pengangka yang di atas. 6 tambah 6, 12. 12 tambah 3,
13, 14, 15. Jadi, pecahannya adalah 15/6. Ingat, 15/6 ialah pecahan tak wajar. Kita dah dapat jawapan. 2/3 ialah nombor bercampur sama dengan 15/6 pecahan tak wajar dengan menggunakan gambar rajah yang sama. Sekarang cikgu nak ajar murid-murid tukarkan nombor bercampur kepada pecahan tak wajar tanpa menggunakan gambar rajah. Okey, 2/3 ialah nombor bercampur. Macam mana kita nak tukar kepada pecahan tak wajar? Langkah pertama, nombor bulat 2 kan? Darab dengan penyebut. Ya, nombor bulat darab dengan nombor yang di bawah. Maksudnya 2/6. Ha, tulis macam ni. 2/6. Langkah kedua, nombor bulat tu tambah pula dengan 3. Macam ni. 2/6 + 3. Jangan lupa per dengan 6. Pengangkanya tak berubah, tetap 6. Jadi 2/6 = 12. Pandai. 12 + 3? 12, 13, 14, 15. Jadi tak perlu gambar rajah. Senang je kan? Ha, inilah caranya. Sekarang tugasan murid-murid buat buku aktiviti muka surat 57 dan 58. Kalau tak faham, boleh tanya cikgu masing-masing ya. Cikgu Wan harap murid-murid dah faham. Jangan lupa siapkan tugasan. Nanti WhatsApp tugasan tu pada cikgu Wan ya. Bye. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Terima kasih.